Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dalam Paci Riek, dan apa-apapun kita ucapkan Al-Fatihah buat adik Amir yang baru sahaja pergi akibat penderaan daripada ibu kandungnya sendiri, sama ada penderaan daripada ibu kandungnya ataupun ayah tirinya. Itu sama sekali tidak ada langsung buat dirinya, tapi apa-apapun kita doakan kerana dia merupakan anak syurga, guys. Siapa tidak sedih, dan ini merupakan conversation di antara mereka Amir dua. Telah meninggal dunia apabila diberitakan Amir, anak angkatnya, ditemui meninggal dunia dengan kesan cedera dan lebam di anggota badan dalam jagaan ibu kandungnya dan bapa tirinya. Mari kita dengar perbualan telefon saya bersama Puan Hajah Nurlida. Allahuakbar. Apa kau kita sabar kak, sabar. Kak mana? Di Melaka kak? Di Melaka. Kak baru dapat tahu ya ni? Kak tak buat dulu. Kau 8 tadi, 8 lebih. Masya Allah. Jiran rumah dia kat sana. Jiran kat rumah tu, sebelah tu dia geledah Facebook kan? Aha. Dan kisah dia dengan Umi tu dah viral. Aha. So jiran tahu kisah dia kan? Aha. Jadi tu dia orang geledah Facebook, dapat anak Umi punya nombor. Aha, lepas tu cari. Lepas tu dia pun anak Umi bagi telefon, nombor telefon kak. Ha? Alam kat dia. Pak orang tu lah. Siapa yang buat tu tu kak? Tak tahu, orang mana. Allah buat. Tapi Amir tu lebam-lebam tu pun katanya. Allah, sabar kak, sabar kak. Amir tu balik sana kena bangun-bangun tak tenteram dia, ya Allah. Tak apa kak, tak apa. Dia mikir itu kak. Sabar kak, sabar. Allah dah ni dah tak elok dah tu. Ya kak tahu. Ya. Dia tunggu kak dan suka mana. Dia tunggu kak. Ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sabar kak, nak buat macam mana kak. Dah, ketentuan Allah dah ni dah. InsyaAllah nanti kak. Ya Allah akan balik, bagi balasan setimpal dekat orang yang buatnya. Akhirnya dia orang dia juga nakak. Dia kata dia orang buat hati buku dia. Kak nak pergi Melaka tu? Kak nak pergi. Nak pergi balai dulu macam mana. Kalau tak pergi tapi dia orang telefon yang ini. Esok pun semua tak pergi post mortem lagi yang ini. Tak apa. Kalau kebunyi pun tak tahulah Isnin, Ahad tu pun Isnin. Whatever, akak pergi juga malam ni. Tak apa kak, sabar kak. Kak doa banyak-banyak kak. Masya Allah, tabarakallah. Apa kak nak? Kak bawa kereta elok-elok kak nak? Dia tak nak suruh kak akak. Dia pun hati dia bunuh dia. Tu lah. Tak apa, tu boleh lah. Allah akan bagi balasan yang simpan lah orang yang buat. Ini merupakan conversation di antara cousin ya, Nat Channel ni, dan juga ibu angkat kepada Amir. Okey, dalam cerita ni sebenarnya ibu angkat ibu kandung dia ni datang untuk berjumpa dengan ibu angkat dia ni untuk mengambil semula Amir daripada jagaan ibu angkatnya. Then apa yang berlaku selepas tu, selepas saja daripada panggilan pertama yang diterima oleh ibu angkat tu, and then seterusnya tidak ada apa-apa berita daripada Amir. Dan kejadian seterusnya diberitahu oleh jiran kawasan itu yang memberitahu bahawa Amir sudah pergi. Bukan, adik tak nak datang sini ke? Ha? Adik tak nak tengok Umi ke? Ya. Thank you.
Okey, untuk pengetahuan, macam kes ni masih lagi berjalan dalam siasatan lagi. InsyaAllah polis akan menyiasat dengan kadar segera, dan FB ibu kandung kepada Amir ni memang sudah kena hentam. Kau-kau memang patut dikau-kau habis dengan kata-kata kesat, kata-kata cacian, makian, semualah. Sebab bayangkanlah, hati serupa binatang, mungkin binatang lagi bagus daripada ibu kandung dia ni. Cuma yalah, kita benda tu masih dalam siasatan, sama ada ibu kandung dia ni betul-betul gila ke apa masalah dia ni. Tapi apa-apa pun, serius guys, sedih gila bila tahu macam adik Amir ni meninggal dalam keadaan sedemikian. Apa-apa pun, kita doakan yang terbaik untuk family, keluarga angkat Amir serta Amir. Melalui kisah adik Amir ini, aku sendiri pun mempunyai anak buah yang diangkat daripada keluarga susah itu, ataupun sebenarnya daripada ibu kandungnya yang tidak sengaja keluar anak itu, lalu dia tidak dapat menampung anak itu. Dan kakak aku pun time tu belum ada anak lagi, belum ada rezeki, jadi dia pun cuba mengambil anak tersebut yang dinamakan sebagai Auni. So kita orang pun menjadikan dia sebagai kita orang punya hak penjagaan, dan macam ayah aku pun sendiri bagi tahu, untuk penjagaan tersebut perlulah ditandatangani melalui mahkamah supaya tiada tuntutan suka hati daripada pihak ibu bapa beliau. Jadi kita orang pun selesai kepada mahkamah tu sekian-sekian. And pada satu ketika itu tiba-tiba ibu kandungnya cuba untuk mengambil semula Auni, iaitu anak buah aku tadi, Auni. Tapi ayahku berpesan, jangan sesekali bagi tunjuk muka dengan ibu kandung. Dan walaupun dia ibu kandung kepada Auni, tapi bukan masanya untuk dia tengok lagi kerana Auni masih kecil. And then satu lagi, disebabkan kurang keyakinan untuk memberi penjagaan kepada ibu kandungnya semula, kerana based on background check yang kita orang check sendiri daripada family apa ibu kandungnya itu, macam agak samar-samar sedikit, disebabkan dia tu jenis yang suka couple dengan orang, lepas tu ada boyfriend lagi, and then tidak teratur sangat lah kehidupannya. Tapi itu yang membuatkan kita orang risau sendiri untuk membagi semula kepada dia, disebabkan kita orang memang sudah sign agreement untuk menjaga hak sepenuhnya kepada keluarga kita orang. So apa-apa pun dalam kes ni, macam benda sudah berlaku kan, sudah memang takdir Tuhan. Tapi amatlah tidak adil untuk kita melihat peristiwa sekejam ini berlaku. Bayangkan betapa, ya Allah, tak tahu nak cakap apa. Tapi apa-apa pun, kita berdoa agar kes ni selesai dengan segera, dan ibu kandung serta ataupun siapa pun yang terlibat termasuk ayah tirinya itu dikenakan hukuman yang setimpal. Jadi itu saja pada Pakcik Rek. Thank you very much for watching. Jumpa lagi next time.